Okey, hari ni adik tunggu Grab. Tapi abang Grab tu lambat. Lepas tu, adik tunggu dia punyalah lama. Abang, kenapa lambat? Sian, abang tak sedia kat adik ke? Adik dah lah tunggu abang lama sangat. Lepas tu, abang dah lah salah tempat. Adik dah share location. Tapi abang sendiri salah. Lepas tu, abang marah kat adik. Kenapa bang? Sampai hati abang. Taulah, abang tak suka adik ke? Kenapa abang buat macam ni kat adik? Sedih adik tau. Nanti adik menangis. Lepas ni, abang janganlah marah-marah adik lagi eh. Adik nak pakai Grab sebab adik tak ada transport. Kalau adik ada transport, adik dah tak naik Grab. Nanti abang pula yang rugi. Dan satu lagi, abang tahu tak? Abang janganlah muka masam-masam. Nanti adik takut. Pasti abang senyum-senyum eh. Boleh tak?